Oke, okay. Assalamualaikum dan selamat petang kepada rakan-rakan media. Untuk misi kehilangan adik Nur Aisyah Aliyah binti Abdullah ini terjawab. Rentetan daripada tangkapan sepasang suami isteri yang dipercayai lari suka kejadian itu. Dan hasil tangkapan semalam dilakukan oleh pihak OPD Ampang di satu kawasan homestay lah, di Taman Melati, di mana tempat kesembunyian di sana. Dan sebelum ini, lepas pada laporan polis kita terima daripada pengadu pun, kita dah membuat pemeriksaan dengan hospital dan juga kuartus hospital, dapati suspek ini dah melarikan diri sejak daripada satu hari bulan lagi lah, satu hari bulan tiga. Dan kita juga dapati pergerakan roh-roh lah, keluar daripada Langkawi. Jadi hasil daripada temu bual terhadap dua suspek ini, kita berjaya membongkar di sini dengan dibawa oleh suspek itu sendiri ke tempat pembuangan mayat. Dan hasil sesekan lanjut juga mendapati adik ini telah mati pada sejak 16 hari bulan 2 Februari. Di mana menurut keterangan, mereka mengatakan adik ini mengalami sawan masa di rumah dan berlaku sedikit pertengkaran di antara pasangan ini dan menyebabkan suami dia bertindak luar jangka. Dan untuk dalam kata nak pujuk tu, dia telah bertepuk beberapa kali pada bayi ini dan seterusnya tidak sedarkan diri. Dan seterusnya suspek lelaki ini telah membawa ke kaki gunung raya ini untuk dibuang di sinilah mayat itu. Setakat ini pihak polis mengklasifikasikan kes ini di bawah 302 kanun kesan, iaitu kesalahan membunuh yang boleh membawa hukuman gantung sampai mati. Dan pasangan suami isteri ini kita tahan di bawah jajan ini, 302. Okey, lain-lain persoalan daripada pihak rakan-rakan media. Suspek ditahan di Empang semalam itu, tiba di hari ini. Okey, pagi tadi tim Dina IPK Aman dan juga tim IPK Aman dan juga IPK Kedah telah bawa suspek ini masuk padang Langkawi untuk ditunjuk lagi tempat kejadian. Dan pagi tadi tu telah naik feri pada jam 9 pagi. Dan pagi masuk daripada Kuala Polis. Dan selesai akan dibawa ke Langkawi, terusnya dibawa untuk tunjuk tempat kejadian. Dan kita dapati memang tempat kejadian ni agak terdalam dan juga terpencil daripada orang awam dan juga orang ramai. Dan kawasan hutan, hutan gunung raya dan kawasan berbukit, memang tak ada kenderaan, yang jarang kenderaan lalu di sinilah pada ketika itu. Dan mungkin tuan, mayat ni mungkin diletakkan dalam plastik ke ataupun dibuang secara terus ke macam mana? Okey, menurut keterangan daripada suspek ini, dia telah bawa mayat ni menggunakan bag lah, dimasukkan dalam kereta dan pandu ke dalam sini. Sebenarnya mayat itu dikeluarkan daripada bag dan letak di bawah gaung sikit daripada tempat ini. Dan kita selalu dibuang di bawah sampah. Jadi kita akan membawa beberapa tempat lagi pihak polisi untuk tengok tempat bag yang dibuang dan juga tempat rumah kejadian. Tempat kejadian lah, iaitu rumah mereka tinggal. Dan keadaan mayat macam mana tuan? Memang dah mereput dan tinggal tengkorak sajalah. Jadi nak kata tak ada full body, tak ada dah, cuma tinggal bahagian kepala. Kita menyempai kepala tengkorak bayi di lebih kurang 32 kaki daripada gaung ni, daripada bukit ni ke dalam. Jadi keterangan tu memang konsisten lah daripada apa yang ditunjukkan pada pihak kita. Jadi kita akan sahkan dengan pihak hospital melalui ujian DNA terhadap ibu mangsa. Kita akan panggil pihak pengadu untuk membuat pengesahan DNA. Dan suspek lelaki ada sebarang kes sebelum ni? Okey, memang suspek ada wanted kes curi 39. Pecah mana? Okey, pecah mana dia? Okey, kes pecah mana di Johor dan juga kes yang kedua ni kes lari daripada jangkaan. Dan memang dia mengambil kanak-kanak ini daripada penjaga, iaitu mak, iaitu teman wanita dia lah. Iaitu dicari teman wanita dia untuk dijaga. Alasan kata serah pada orang lain tu, dia create sendiri. Tuan, kanak-kanak ni pun warga Indonesia juga? Ya, memang tak salah, memang warga Indonesia, bukan warga negara. Jadi maksudnya suami isteri yang akan dijajak di 302? Dua-dua ni akan ditahan di 302. Kanak-kanak. Mungkin